Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua murid. Bertemu kita pada kali ini untuk sama-sama mengulang kaji pelajaran. Tajuk pelajaran kita pada hari ini ialah jenis kata dan analisis kesalahan penggunaannya. Tajuk ini merupakan salah satu daripada cabang tata bahasa. Murid-murid sudah bersedia untuk memulakan pembelajaran pada hari ini? Jangan lupa ya, sediakan buku nota untuk membuat catatan. Kerana dengan adanya catatan, kita akan dapat membuat rujukan di kemudian hari. Pada hari ini, kita fokuskan kepada dua objektif pelajaran yang perlu dicapai. Pertama, dapat menggunakan kata tunggal, kata terbitan, kata majmuk dan kata ganda dengan betul untuk menghasilkan ayat yang gramatis. Objektif kita yang kedua, dapat membanding beza ciri kata ganda dengan kata majmuk. Sebelum kita memulakan perbincangan dengan lebih jauh, terlebih dahulu kita perlu mengenal jenis kata yang ada dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa Melayu, terdapat empat jenis kata, iaitu kata tunggal, kata majmuk, kata ganda dan kata terbitan. Keempat-empat jenis kata ini mendukung peranan yang berlainan dalam sistem bahasa kita. Oleh itu, kita perlu kenal dengan empat jenis kata ini untuk memantapkan penguasaan bahasa kita. Ayuh murid-murid, kita berkenalan dengan empat jenis kata ini dimulai dengan kata tunggal. Definisi kata tunggal. Kata tunggal ialah perkataan yang tidak menerima sebarang imbuhan atau tidak mengalami proses penggandaan dan perangkaian. Kata tunggal terdiri daripada satu suku kata, dua atau lebih suku kata. Contohnya, perkataan bah mempunyai satu suku kata sahaja. Manakala, perkataan ubi pula mengandungi dua suku kata. Seterusnya, bagi perkataan pelajaran mempunyai empat suku kata. Kita teruskan pelajaran kita dengan mengenali kata tunggal dengan lebih mendalam lagi. Kata tunggal dapat dibahagikan kepada tiga jenis. Yang pertama, kata tunggal yang merupakan unit yang bebas dan dapat berdiri sendiri sebagai satu ayat. Maksudnya, dengan satu perkataan sahaja sudah dapat menyampaikan mesej penutur. Contohnya, kamu sudah makan? Sudah. Kata sudah merupakan kata tunggal yang boleh berdiri sendiri. Contoh yang lain ialah siapa, gitar dan emak. Yang kedua, kata tunggal yang bertindak sebagai kata tugas. Kata tugas ialah unit yang tidak dapat berdiri sendiri tetapi memerlukan sekurang-kurangnya satu unit yang bebas untuk melaksanakan tugas nahunya. Biar kita ambil contoh. Kata sendinama di, dari, pada dan untuk. Contoh penggunaannya pula adalah seperti berikut. Ibu menerima surat daripada abang. Perkataan daripada tidak boleh berdiri sendiri tetapi berfungsi sebagai pelengkap ayat
untuk menjadikan ayat lebih jelas dari segi maknanya dan menjadikan ayat itu gramatis. Seterusnya, jenis kata tunggal yang ketiga ialah kata akronim, iaitu perkataan yang diterbitkan melalui proses penggabungan singkatan beberapa perkataan dan membentuk satu perkataan yang utuh. Contoh, NATO, Japan, Pawagam. Seterusnya, kita lihat ejaan kata akronim ini. Bagi perkataan yang menggabungkan huruf awal suku kata bagi setiap kata akan dieja dengan huruf besar. Contohnya, ras diambil daripada perkataan rakan alam sekitar. Manakala, bagi kata akronim yang menggabungkan huruf awal dan suku kata pula akan dieja dengan menulis huruf pertama dengan huruf besar. Contoh, perkataan perhilitan. Kata akronim perhilitan diambil daripada sebahagian suku kata dan huruf awal perkataan, iaitu perlindungan, perhidupan, hi, liar, li, dan taman, ta, negara hanya diambil huruf sahaja. Maka ejaannya hanyalah perkataan pertama yang akan ditulis sebagai huruf besar, perhilitan. Seterusnya, bagi kata akronim yang terhasil daripada cantuman suku kata awal perkataan, seperti tadika dari perkataan taman didikan kanak-kanak, cerpen, cerita pendek, kugiran, kumpulan gitar rancak, perlu dieja menggunakan huruf kecil kerana telah membentuk kata nama. Seterusnya, akronim yang terhasil melalui proses kata akronim cantuman bahagian awal perkataan pertama dengan bahagian lain perkataan seterusnya. Contoh, jantina, jantan diambil suku kata pertama jan dan betina diambil suku kata akhir tina. Demikianlah tiga jenis kata tunggal yang terdapat dalam bahasa Melayu. Murid-murid, seterusnya, cikgu ingin jelaskan kepada murid-murid kesalahan umum yang biasa dilakukan dalam penggunaan kata akronim. Dalam konteks ayat yang pertama, kumpulan gitar rancak itu terdiri daripada 6 orang ahli. Ayat ini salah kerana kugiran ialah akronim bagi ungkapan kumpulan gitar rancak. Perkataan kumpulan dalam ayat tersebut tidak diperlukan lagi kerana sudah menunjukkan jamak ataupun bilangan yang banyak. Ayat yang sepatutnya ialah kugiran itu terdiri daripada 6 orang ahli. Seterusnya, kita lihat pula ejaan bagi frasa. Frasa ini dieja salah kerana terdapatnya akronim yang terbentuk daripada cantuman huruf awal perkataan seperti ahli, dewan, undangan, negeri. Wajib dieja dengan huruf besar untuk setiap huruf pertama sekiranya jenisnya kata nama khas. Ejaan yang betul ialah ADUN ditulis dengan huruf besar, Adun Zun Daman Sara. Beralih pula kita kepada kesalahan penggunaan kata akronim yang seterusnya. Ejaan bagi perkataan aswara ini salah kerana aswara terbentuk daripada campuran
huruf dan suku kata perkataan, iaitu akademik A, seni S, dan warisan mengambil suku kata awal, negara mengambil suku kata akhir. Sekali lagi, cikgu ulang. Untuk akronim yang terbentuk, hanya huruf pertama yang dieja huruf besar jika kata tersebut kata nama khas. Cikgu harap murid-murid jelas tentang cara mengeja kata akronim. Seterusnya, mari kita berkenalan pula dengan kata majmuk. Kita mulakan dengan definisi kata majmuk. Kata majmuk ialah perkataan yang dibentuk dengan merangkaikan atau menggandingkan dua kata dasar atau lebih dan perkataan baharu yang terbentuk membawa makna tertentu. Contoh, cermin mata, seluar panjang. Seterusnya, kita lihat pula contoh kesalahan umum penggunaan kata majmuk. Kesalahan ini biasa dilakukan oleh murid-murid. Yang pertama, ejaan bagi perkataan kenal pasti. Perkataan kenal pasti merupakan kata majmuk tidak mantap. Kata majmuk tidak mantap dieja secara terpisah. Maka, ejaan yang betul ialah kenal pasti. Murid-murid, seterusnya kita lihat pula kesalahan umum kata majmuk yang menerima imbuhan. Kata majmuk tidak mantap yang menerima imbuhan apitan perlu dieja sebagai satu perkataan. Contohnya, dikemaskinikan menerima imbuhan apitan dan dieja sebagai satu perkataan. Berbeza kedudukannya dengan perkataan yang mempunyai imbuhan di hadapan atau belakang sahaja. Sebagai contoh, perkataan penguat kuasa menerima imbuhan hadapan sahaja, maka dieja sebagai dua perkataan. Perkataan daya serapan dan campur adukkan menerima imbuhan akhiran sahaja, juga dieja sebagai dua perkataan. Akhir sekali, kita lihat ejaan perkataan setiausaha. Perkataan setiausaha ini dieja secara salah kerana setiausaha merupakan salah satu daripada kata majmuk mantap dan perlu dieja seperti ini, iaitu satu perkataan. Rumusnya, kata majmuk mantap perlu dieja sebagai satu perkataan. Untuk pengetahuan murid-murid, dalam bahasa Melayu terdapat 15 perkataan yang tergolong dalam kata majmuk mantap dan perlu dieja sebagai satu perkataan. Kata majmuk mantap yang lain ialah antarabangsa, beritahu, bumi putra, jawatan kuasa, kaki tangan, kerjasama, olahraga, matahari, tanda tangan, sukarela, suruhanjaya, tanggungjawab, warga negara, dan akhir sekali, pesuruhjaya. Baiklah, sekarang tiba masanya untuk kita menilai sejauh mana kamu memahami kata tunggal dan kata majmuk. Cikgu telah pun menyediakan latihan pengukuhan. Kamu perlu menggunakan gabungan kata tunggal di bawah ini untuk membentuk 12 kata majmuk yang tepat. Perkataan yang dipilih
tidak boleh diulang guna. Cikgu beri kamu sedikit masa untuk mencari jawapan. Baiklah murid-murid, mari sama-sama kita senaraikan kata majmuk yang berjaya dibentuk. Pertama, lintah darat. Kedua, medan perang. Ketiga, kitar semula. Keempat, topi keledar. Kelima, ambil berat. Keenam, adu domba. Ketujuh, darah tinggi. Kelapan, daging putih. Kesembilan, jangka hayat. Sepuluh, ubat nyamuk. Sebelas, titik buta. Dan akhir sekali, kawal selia. Adakah sama? Syabas! Nampaknya kamu sudah faham dan berupaya membentuk kata majmuk. Seterusnya, kita berkenalan pula dengan kata ganda. Definisi kata ganda. Kata ganda ialah perkataan yang terbentuk melalui proses mengulang atau menggandakan kata dasar. Dalam bahasa Melayu, terdapat empat jenis penggandaan, iaitu penggandaan penuh, contohnya makan-makan. Kedua, penggandaan separang, contohnya sesiapa. Ketiga, penggandaan berentak, sebagai contoh kuih muih. Dan akhir sekali, penggandaan berimbuhan, contohnya berlari-lari. Untuk lebih faham konsep kata ganda, ayo kita lihat contoh kesalahan umum penggunaan kata ganda. Perkataan yang ketiga, sampah sarap. Sarap bermaksud kotoran seperti debu yang halus-halus ini bermaksud perkataan sarap boleh berdiri sendiri. Maka, sampah sarap ialah kata majmuk yang membawa maksud pelbagai jenis sampah dan bukannya kata ganda. Maka, ejaan yang betul adalah seperti... Seterusnya, murid-murid, kita lihat perkataan yang keempat. Kerusi-kerusi. Semua perkataan yang mengalami penggandaan penuh dieja dengan menggunakan tanda sempang. Maka, ejaan kerusi-kerusi perlu dieja seperti berikut. Kita lihat perkataan yang kelima, iaitu mengucar-kacirkan. Perubahan huruf K kepada huruf NG bagi kata ganda berentak turut berlaku pada kata selepas tanda sempang semasa proses pengimbuhan sekiranya kata tersebut juga bermula dengan huruf yang sama. Maka, perkataan mengkucar-kacirkan perlu dieja seperti berikut. Seterusnya, kita lihat perkataan yang keenam, iaitu kertas kerja, kertas kerja. Penggandaan kata nama majmuk dieja secara terpisah dan hanya perkataan pertama yang perlu digandakan. Maka, perkataan kertas kerja, kertas kerja telah dieja dengan salah. Dan ejaan yang betul ialah kertas, kertas kerja. Bagi perkataan yang seterusnya, suruhan, suruhan jaya. Untuk kata majmuk yang dieja bercantum, iaitu kata majmuk mantap, seluruh perkataan perlu digandakan. Maka, suruhan, suruhan jaya
salah. Perkataan ini perlu dieja seperti berikut. Suruhanjaya, Suruhanjaya. Dan bagi perkataan yang terakhir, frasa daun-daun yang berguguran. Di sini terdapat kesalahan tata bahasa. Imbuhan beran sudah membawa maksud jamak, iaitu banyak. Maka, daun-daun tidak boleh digandakan. Frasa ini perlu dibetulkan seperti berikut. Daun yang berguguran. Baiklah, sekarang cikgu mahu kamu melihat dan mengkaji soalan pengukuhan dan cuba kenal pasti perkataan yang perlu digandakan dengan kata ganda yang tepat. Cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid baca petikan dan cari jawapannya. Cuba bandingkan jawapan cikgu dengan jawapan kamu. Intan Shazlin, berlari-lari. Kata ganda berimbuhan. Anak menuju ke rumah Tok Penghulu. Ketika itu, Tok Penghulu sedang duduk-duduk. Kata ganda penuh di anjung rumah sambil membaca surat khabar. Beliau terkejut melihat Intan Shazlin yang kalut-malut, kata ganda berentak, memasuki perkarangan rumahnya. Gadis itu nyaris-nyaris, kata ganda penuh, terlanggar pasu bunga yang terletak di tepi pintu rumahnya. Nafasnya termengah-mengah, kata ganda berimbuhan. Apabila dia mula bercakap, suaranya putus-putus. Kata ganda penuh. Menurut Intan Shazlin, ibunya sedang sakit-sakit itu sudah tidak sedarkan diri. Sakit-sakit, kata ganda penuh. Adakah sama? Bagus. Nampaknya kamu sudah kenal kata ganda. Seterusnya, kita akan buat banding beza kata majmuk dengan kata ganda. Murid-murid boleh melihat perbezaan dan persamaan kata majmuk dan kata ganda seperti yang tertera dalam jadual ini. Murid-murid, seterusnya kita akan belajar jenis kata yang terakhir iaitu kata terbitan. Kata terbitan ialah bentuk perkataan yang dihasilkan melalui proses pengimbuhan, iaitu proses yang menggandingkan imbuhan pada kata dasar. Terdapat empat jenis imbuhan, iaitu ketepatan penggunaan imbuhan kepada kata dasar bergantung kepada konteks ayat. Mari kita lihat contoh-contoh kesalahan penggunaan kata terbitan. Ayat pertama, daun kelapa di tepi pantai itu kelihatan melambai-lambai apabila ditiupi angin pada waktu petang. Ayat ini mengandungi kesalahan imbuhan kata kerja pasif ditiupi. Perkataan ini tidak memerlukan imbuhan apitan di dan i kerana imbuhan kata kerja pasif di sudah memberikan makna yang tepat, iaitu yang berasal daripada kata kerja aktif meniup dan bukannya meniupi. Ayat kedua pula, Mak Minah sedang memberikan kucingnya makanan berupa biji rin. Penggunaan kata memberikan salah kerana perkataan tersebut membawa maksud menyerahkan sesuatu. Hal ini bermaksud objek kepada kata kerja memberikan mestilah merupakan benda atau perkara dan bukannya penerima, iaitu objek bernyawa.
Oleh hal yang demikian, perkataan memberi mesti digunakan kerana objek yang berikutnya ialah kucing, merupakan penerima objek bernyawa. Maka pembetulannya ialah Mak Minah sedang memberi kucingnya makanan berupa biji rin. Ayat yang ketiga pula, kerja-kerja memperlebarkan jalan di kampung saya sedang giat dijalankan. Kata adjektif tidak boleh menerima imbuhan apitan memperkan. Contoh kesalahan lain adalah seperti mempercepatkan, memperbesarkan, mempercantikkan dan sebagainya. Perlu juga ditegaskan bahawa imbuhan per membawa makna lebih, iaitu memperlebar bermaksud menjadikan sesuatu lebar. Maka dalam ayat ini, memperlebarkan salah dan yang betul ialah memperlebar atau melebarkan. Ayat yang betul, kerja-kerja memperlebar jalan di kampung saya sedang giat dijalankan. Baiklah murid-murid, bagi melihat penguasaan murid-murid dalam kata terbitan, kita cuba jawab soalan pengukuhan berikut. Cikgu bagi sedikit masa kepada murid-murid ya untuk mencari jawapan. Kita lihat soalan yang pertama. Maui selalu menasihatkan kawan-kawannya agar tabah dalam menghadapi cabaran hidup, tetapi ketika musibah menimpa dirinya, dia tidak dapat menanggungnya. Perkataan menasihatkan salah perlu diganti dengan menasihati. Soalan yang kedua, kerajaan menggalakkan orang ramai menyertai program kemasyarakatan supaya hubungan antara kaum dapat dipereratkan. Perkataan dipereratkan salah, sepatutnya dipererat atau dieratkan kerana erat merupakan kata adjektif. Yang ketiga, Malaysia mampu memajukan bidang ekopelancongan kerana menggayakan sumber alam semula jadinya. Perkataan yang salah, menggayakan, sepatutnya kekayaan. Soalan yang keempat, wakil rakyat di kawasan pedalaman itu telah mensyorkan pembinaan sebuah stesen jana kuasa kecil di situ. Kesalahan, mensyorkan. Bagi perkataan yang hanya ada satu suku kata, perlu menggunakan imbuhan menge. Maka, mensyorkan sepatutnya menjadi mengesyorkan. Dan soalan yang terakhir, penegasan pihak berkuasa untuk menguatkuasakan undang-undang terhadap penunggang motosikal yang tidak memakai topi keledar mendapat sokongan daripada orang ramai. Kesalahan, penegasan, sepatutnya ketegasan. Bagaimana? Adakah jawapan yang kamu peroleh sama dengan jawapan yang ada pada cikgu ini? Bagus. Nampaknya kamu sudah menguasai dan faham penggunaan kata terbitan dalam ayat. Tahniah murid-murid. Sebagai rumus kepada pelajaran kita pada hari ini, cikgu dapati kamu semua telah pun dapat memahami dengan jelas empat jenis kata yang terdapat dalam bahasa Melayu. Cikgu percaya selepas ini, pelajar dapat menggunakan jenis kata yang tepat dalam ayat dan dapat mengesan kesalahan yang berkaitan dengan jenis kata. Baiklah pelajar, dengan rumusan ini, berakhirlah kelas kita pada hari ini. Semoga kamu semua sentiasa bersemangat untuk belajar. Sehingga berjumpa lagi dalam kelas seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.